surat 65 riwayat-riwayat yang menyatakan kelebihan dan keistimewaan bukit-bukit tertentu seperti Tursina, Qaf dan lain-lain. Demikian juga riwayat-riwayat yang mengaitkan bukit tertentu dengan syurga. Semuanya maudhu'. Contoh pertama Bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, empat bukit daripada bukit-bukit syurga dan empat sungai daripada sungai-sungai syurga dan empat peperangan daripada peperangan syurga. Ditanya orang, bukit-bukit apakah itu? Jawab baginda, Uhud menyintai dan kita juga menyintai. Ia adalah salah satu bukit daripada bukit-bukit syurga. Warqan salah satu bukit daripada bukit-bukit syurga. Tur salah satu bukit daripada bukit-bukit syurga. Dan Lubnan yang ini juga salah satu bukit daripada bukit-bukit syurga. Empat sungai daripada syurga ialah Sungai Furat, Sungai Nil, Sungai Sayhan dan Sungai Jayhan Dan empat peperangan pula ialah Badar, Uhud, Khandaq dan Hunain. komentar. Kata Ahmad bin Hanbal, Kasir bin Abdullah adalah perawi munkarul hadis. Langsung tidak berguna. Yahya bin Ma'in berkata kami tidak menulis hadisnya. Al-Syafi'i bahkan berkata, Imam Syafi'i lah. Berkata, dia adalah salah satu rukun dusta. Tiang seri dusta. Ayat di atas telah menunjukkan terdapat empat bukit di dalam dunia ini berasal daripada dari syurga Pertama, Bukit Uhud. Kedua, Tuhud ketiga Bukit Lubnan Bukit, Bukit, Lugnan. Bukit Apabila sesuatu hadis dipertikaikan oleh para ulama hadis atau dihukum oleh mereka sebagai maudok tidaklah itu berarti setiap bahagian daripadanya maudok atau tidak sahih Di dalam hadis yang dikemukakan sebagai contoh pertama di atas misalnya dua bahagian daripadanya sahih iaitu pertama Uhud menyintai kita dan kita juga menyintainya Bahagian ini sahih dan ia telah diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan lain-lain. Ia sememangnya sahih. Kedua, empat sungai yang tersebut di dalamnya sebagai sungai-sungai daripada syurga itu juga boleh diterima kerana ia diriwayatkan oleh Ahmad, Al-Humaidi, Abu Ya'la dan lain-lain dengan sanad yang hasan. Bermaksud Saihan, Jaihan, Furat dan Nil semuanya daripada sungai-sungai syurga yang tidak sahih dan dihukum sebagai maudhu' ialah bahagian-bahagian yang lain daripadanya. Jadi kalau ulama kata hadis itu maudhu' berdasarkan keseluruhan. Contoh kedua. Bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya dikatakanlah sebab ini bagi kita kita percaya tidak pun Rasulullah tidak bersabda pun. Eh. Cuma dikatakan eh, bersabda. Bukit Al-Khalil adalah sebuah bukit suci. Sesungguhnya bila berlaku fitnah di kalangan Bani Israel, Allah mewahyukan kepada para nabi mereka supaya lari membawa agama mereka ke Bukit Khalil. Terdapat kedaifan yang teruk ia hanya satu riwayat mursal. Perawi Wadzin bin Atta. Dia terus sebut Rasulullah SAW bersabda pada hadiah tak sempat pun dengan Rasulullah dia ambil daripada siapa. Tidak diketahui Al-Wadzin ini meriwayatkan secara langsung daripada mana-mana sahabat Nabi SAW. Ibnu Sa'ad, Al-Jawzajani, Ibnu Qani' Abu Hatim dan lain-lain mengatakan dia do'if. Selain itu, dia juga berfahaman Qadariyah Aa, di mana dia tidak percaya kepada takdir bagi kita rukun iman banyak perkara yang tidak jelas tersebut di dalam riwayat itu antaranya pertama tidak diketahui di manakah terletaknya bukit al-Khalil itu yang pertamanya tidak diketahui dengan jelas tidak sepakat ada yang kata di Syria ada yang kata di Lebanon ada yang kata di Palestin macam-macam lagi eh, tapi nak kata dengan pasti dengan jelas tak ada Fitnah apakah yang dimaksudkan di dalam riwayat itu sehingga para Nabi Bani Israel dikatakan telah membawa lari umat masing-masing ke Bukit Al-Khalil. Fitnah yang berlaku di kalangan Bani Israel banyak yang mana satu daripadanya dimaksudkan. Contoh yang ketiga. Tafsir bin Abdullah al-Muzani meruayakan daripada ayahnya, daripada datuknya. Kata datuknya, kami menyertai Rasulullah SAW dalam peperangan pertama yang dilancarkan oleh baginda, iaitu al Abwa. Apabila kami telah sampai di Rauha, baginda berhenti di Arki az zabiyah lalu bersembahyang di situ. Rian bersabda, tahukah kamu apa nama ini mereka yakni para sahabat menjawab Allah dan rasulnya lebih mengetahui kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah hamat salah satu bukit syurga ya Allah berkatilah bukit ini dan berkatilah penduduknya untuk Ar-Rawha, boleh Nabi SAW bersabda, tanah rata ini adalah salah satu lembah daripada lembah-lembah syurga. 70 orang Nabi sebelumku telah bersembahyang di masjid ini. Nabi Musa AS yang ini juga telah lalu di sini. Ia memakai dua jubah Otawani yang tidak berlengan sambil menaiki unta telah bersama-sama 70,000 ribu orang dari kalangan Bani Israel. Mereka datang untuk mengerjakan haji di Baitul Atik. Kiamat tidak akan berlaku selagi Isa bin Maryam, hamba Allah dan Rasulnya itu tidak lalu di sini untuk mengerjakan haji atau umrah. Dan Allah akan mengumpulkan kedua-duanya untuk beliau, yakni Nabi Isa AS. Riwayat ini juga berpunca daripada kafir bin Abdullah rawi bagi riwayat contoh pertama di bawah usul ke-65 ini. Kedudukan kafir pada pandangan ulama rijal hadis telah pun dikemukakan di sana. Secara ringkas dapatlah dikatakan riwayatnya di sisi mereka dihukum sebagai daif sangat. Kerana dia adalah seorang perawi yang sangat daif. Bahkan dia telah dikatakan juga sebagai pendusta dengan menerima Bukit Hamad sebagai bukit syurga berarti ada lebih dari empat bukit di dunia ini berasal dari syurga sedangkan riwayat contoh pertama telah pun menyebutkan empat bukit sahaja dari syurga di situ sudah ada itiraf dan ketidaktetapan bilangan bukit syurga di dunia ini jika diambil kira beberapa riwayat maudu' yang lain yang lagi nescaya terdapat banyak lagi bukit di dunia ini yang dikaitkan dengan syurga mana satu daripadanya yang harus terima tidak dapat ditentukan. Nah, itu keadaan. Itu orang panggil ada unsur itirak sebagai tanda kepada hadis itu bermasalah lah. jadi kita tak tahu nak terjehkan yang mana. Nak kata yang mana lebih tepat. Di dalam riwayat contoh ketiga ini juga terdapat dakwaan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tentang ar sebagai salah satu lembah daripada lembah-lembah syurga. Sedangkan kenyataan seperti ini tidak terdapat di dalam riwayat-riwayat yang sahih. Di mana pula letaknya ar itu? Ia terletak sejauh empat barit, kira-kira empat -kira puluh lapan batu dari Madinah. Adakah ia nama lain bagi Bukit Wariqan yang tersebut di dalam riwayat contoh pertama? Tidak dapat dipastikan. Hadis contoh ketiga ini menggambarkan pada tahun pertama atau kedua hijrah sudah pun ada di, di Rauha itu sebuah masjid yang besar dan luas. Ia telah dikunjungi oleh tujuh puluh orang Nabi. Mereka telah bersembahyang di dalamnya sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa AS pula telah pergi ke masjid itu bersama 70,000 ribu orang pengikutnya dari kalangan Bani Israel. Tentu sekali baginda juga telah bersembahyang bersama mereka di dalamnya. Siapa agaknya yang telah membina masjid sebesar itu di sana sebelum Nabi Muhammad SAW? Ha, itu Ini pun satu persoalan juga. Sebab dia sebut masjid ada di situ. Siapa yang buat masjid itu? Nabi SAW masjid dia pun belum selesai lagi. Masjid di Madinah tu, ha, Tempat dia tinggal tu. Tiba-tiba tempat sejauh ni dia, siapa bina? Peristiwa ni berlaku ni dalam peperangan pertama dia sebut. Kalau peperangan pertama, Perang Badar itu tahun yang kedua. Bermakna kalau sebelum itu lagi, sama ada tahun pertama atau tahun kedua sebelum Perang Badar lagi. Siapa yang membina masjid sebesar itu di situ?